Prosedi pendengaran yang berlangsung dalam jam yang lebih panjang sebelum ini ditangguhkan 7 malam semalam hanya berjalan pada kira-kira 40 minit hari ini, dan prosedi yang bermula pada pukul 3.15 petang selesai kira-kira pukul 3.40 petang selepas peguam Datuk Seri Anwar, Datuk Seri Gopal Seri Ram selesai menyambung baki hujahan semalam. Dan orang ramai hadir di perkarangan Istana Kehakiman sanggup berhujan walaupun keputusan kes berkenaan tidak diumumkan pada hari ini. Panel 5 hakim yang mendengar rayuan berkenaan diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria, dan 4 hakim lain ialah Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Mat Raus Sharif dan hakim-hakim mahkamah persekutuan yang lain, iaitu Tan Sri Abdul Hamid Embong, Tan Sri Suryadi Halim Omar dan Datuk Ramli Ali. Walaupun hanya ditetapkan selama 2 hari, pada asalnya pendengaran rayuan Anwar itu memasuki hari ke-8 pada hari ini, dan sepanjang tempoh 8 hari ini menyaksikan pihak pembelaan dan pihak pendakwaan mengambil masa masing-masing 3 hari bagi mengemukakan hujah. Sementara pada prosiding semalam, 4 peguam Anwar mengemukakan hujahan balas. Prosiding pendengaran ini adalah antara paling lama berlangsung seperti yang diakui oleh barisan peguam. Sekiranya Anwar didapati bersalah, beliau secara automatik akan kehilangan kerusi Parlimen Permatang Pauh dan pilihan raya kecil juga akan diadakan. Saya kira setakat ini laporan yang dapat saya bawakan di Mahkamah Persekutuan.